Salam. Hari ini kita ada satu customer datang dari jauh lah. So datang ke kami punya kedai. Fang Seng KACC lah. Nah, bos. Nama apa dah? Samsung. Encik Samsung. Yes. Encik Samsung datang dari mana? Datang dari Kulim. Kulim. So Encik Samsung macam mana kenai kita punya kedai lah? Kenai ini kedai daripada Facebook. Facebook. So tengok-tengok, good comment semua. Lepas tu datang sampai sini. Dah sendiri dah study for about 3 months. Okay. Okay. So hari ni Encik Samsung sudah pasang apa barang dekat saya punya kedai, you know? Saya pasang barang okay. More than 6 item. Okay. Itulah item yang aku barang yang pasang. Okay. So Encik Samsung datang sampai sini, dia first dia tukar satu grey depan. Okay, second dia upgrade ini. You tengok ini scope. So nampak dia main image sudah nampak jadi lain tau. Dandan image sudah nampak lain. So garang. Lagi garang betul. Okay, so sini kita tengok lagi. Okay, so kita update itu. Okay, so sini lagi. Okay, upgrade ini belakang dia bang. Okay, brand X Spider. So you tengok ini single layer dia bang. Then ini Loro Shutter. So Encik Samsung, macam mana dengan dia orang ni kerja? Bagi komen-komen sikit dengan I bagi you punya workmanship. Okay, 5 star. So puas hati kan dia orang ni kerja semua? Puas tak amat. Okay, so kita jumpa dekat Facebook nak. Okay. Harga pun best. Harga pun best. Come, datang. Okay, I recommend. Thank you very much.